PAS mempertahankan dakwaan bahawa mereka mengadakan perbincangan dengan pemimpin tertentu dalam UMNO dan ia menunjukkan perkembangan positif. Setiausaha Agung PAS Taqiyuddin Hassan juga menegaskan pemimpin yang dimaksudkan itu mempunyai kedudukan tertentu dalam UMNO dan diyakini mampu membawa mereka ke arah perbincangan lebih rasmi. Bagaimanapun, Ahli Parlimen Kota Baru itu enggan mendedahkan identiti pemimpin UMNO yang dimaksudkannya itu. Katanya pemimpin UMNO terbabit merupakan ada jawatan dalam parti dan berada pada kedudukan yang wajar untuk berbincang dengan PAS. Setiausaha Agung PAS Taqiyuddin Hassan berkata, perbincangan itu tidak semestinya dengan pemimpin-pemimpin tertentu dan mungkin akan sampai masanya ke arah itu. Biasalah kami buat perundingan ini di peringkat tertentu yang tak perlu didedahkan. Tapi saya mengesahkan bahawa kami ada berbincang secara rasmi dan tidak rasmi pun ada berbincang, katanya kepada media ketika ditemui sebaik berakhirnya Muktamar PAS ke-68 di Alor Setar hari ini. Tambah Taqiyuddin, walaupun pemimpin terbabit tidak boleh membuat keputusan untuk UMNO, dia masih boleh mempengaruhi parti terbabit untuk ke meja rundingan secara rasmi. Dia yang juga Menteri Tenaga dan Sumber Asli berkata demikian sebagai mengulas kenyataan Timbalan Presiden UMNO Muhammad Hassan yang menafikan wujudnya rundingan di antara PAS dan UMNO.